Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Sidang jemaah, para pendengar, para penonton, para peserta kelas online program Semarak Cinta Al-Quran, bagi kita sama-sama perkongsian asas bahasa Al-Quran dan tadabbur Al-Quran, insya-Allah, bersama dengan saya. Baik, bagi kita meneruskan majlis, marilah kita sama-sama membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jemaah yang dirahmati sekalian, marilah kita mulakan dengan mukadimah dahulu. Jadi mukadimah ni nak mengingatkan kita bahawa Al-Quran, kitab Allah yang sampai kepada kita ni, perlu kita baca dengan bacaan yang bersungguh-sungguh, sebagaimana yang Allah Ta'ala suruh kita, ataupun apa yang Allah nyatakan dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-121. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alladzina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawatih ulaika yu'minuna bih wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Sadaqallahul azim. Ayat ini mengingatkan kita baca terjemahan umum ni, orang-orang yang telah kami berikan Alkitab kepadanya, mereka membacanya dengan bacaan yang sebenarnya. Mereka itu beriman kepadanya. Dan barang siapa yang ingkar kepadanya, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Jadi sebagai mukadimah, ayat ini mengingatkan kita peri pentingnya kita membaca Al-Quran dengan sungguh-sungguh, ya. Dan dalam majlis ilmu, dalam program yang kita adakan ini, kita nak mengajak sidang pendengar, penonton, peserta kelas online ni, nanti kita nak belajar baca dan mengerti setiap apa yang kita baca daripada ayat-ayat Allah ni. Baik, ialah bagi mukadimah ni, bagi saya elok jugalah kita perhatikan makna perkata, dalam setiap kalimah yang ada dalam ayat ni. Alladzina, apa makna alladzina? Orang-orang yang. Boleh juga terjemah mereka yang. Ataina, telah mendatangkan oleh kami. Jadi na ni kami, ya. Ataina fi'il madhi, telah mendatangkan oleh kami. Maksudnya Allah telah mendatangkan hum, kepada mereka, al-kitaba, kitab itu Al-Quran ini. Yatluna, mereka membaca. Jadi yatluna dalam bentuk fi'il mudhari', maknanya mereka sentiasa membaca. Punya, membaca kitab tadi, haqqa, sebenar-benar, tilawati, pembacaan hinya. Jadi orang yang Allah datangkan kitab, bagi kita didatangkan kitab Al-Quran, kita hendaklah sentiasa membacanya dengan bacaan yang sebenar-benar pembacaannya. Mana baca yang sungguh-sungguh. Bila baca sungguh-sungguh ni, mana dengan bacaan yang betul, dengan makhraj hurufnya, dengan tajwidnya, dan sudah pastilah di atas asas keimanan, ketakwaan untuk kita beriman dan beramal dengannya. Ini baca sungguh-sungguh, kita perlu mengerti dan faham. Ada ayat lain Allah tanya, afala yatadabbaruna al-Quran, apakah tiada mereka tadabbur, ambil pelajaran Al-Quran itu, am ala qulubin akfaluha, atau mereka tak buat begitu kerana atas qulub, hati nurani, jantung kalbu mereka ada tutupan yang menutup. Maka kita tak mahu jadi begitu.
Jadi orang yang baca dengan bacaan yang bersungguh-sungguh ni, Allah kata seterusnya, ulaika yu'minuna bih. Ulaika mereka tu, yu'minuna mereka beriman, bihi dengannya. Jadi yu'minuna mereka sentiasa beriman. Ini fi'al mudhari'. Bila fi'al mudhari' tu perkara yang sentiasa buat, sedang buat, akan buat, itu makna mudhari'. Mereka tu sentiasa beriman dengannya. Wa ma yakfur bihi, wa dan man sesiapa yakfur dia kufur bihi dengannya. Mana siapa yang kufur dengan kitab Allah, kufur dengan Al-Quran ini, mengingkari, tak mau beriman, tak mau tunduk dan patuh, angkuh sombong, tak mau tunduk dan patuh ikut apa yang Allah perintah dan suruh, maka faulaika humul khasirun, maka ulaika mereka itu, mereka itulah al khasiruna, orang-orang yang rugi itu. Maka rugi dunia, rugi akhirat, kerana kufur engkar. Maka kita tak mahu jadi macam tu. Jadi untuk itu insya-Allah inilah usaha yang kita nak pupuk supaya kita ni sama-sama bersungguh-sungguh baca Al-Quran, beriman, beramal dengannya, dan jangan kita kufur engkar terhadap apa yang Allah perintahkan. Ada kata-kata Sayyidina Ali yang dia kata apa? Man kafara biharfin min al-Quran faqad kafara bil Quran kullihi. Barang siapa yang kufur dengan satu huruf daripada Al-Quran, maka sesungguhnya dia telah kufur dengan Quran itu semua sekali. Ini kena hati-hati ni. Katalah orang tu dia tak percaya, bahkan ragu-ragu dengan satu huruf. Kalau kata wal asri, dia tak mahu wal asri itu, suruh tinggalkan. Ataupun perkataan qul dia tak mahu. Maka seolah-olah dia kata Allah tu tak bijak, dia belagak lebih bijak dari Allah. Dia kufur engkar satu huruf, satu perkataan daripada Al-Quran. Sebenarnya boleh membawa kepada kekufuran yang menyeluruh. Tak mahu kita diheret dan diperangkap dalam keadaan macam tu. Jemaah sekalian, itulah sedikit mukadimah pada malam ni untuk merangsang kita supaya baca Al-Quran, mengkaji Al-Quran, sehingga Nabi kata khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Dan mendengar Al-Quran itu pun dah bagus. Kata Nabi SAW dalam hadis lain, man istama'a ila ayatin min kitabillah kanat lahu nuran. Orang yang telah mendengar satu ayat dari kitab Allah, kanat lahu nuran, telah adalah ia baginya nuran, cahaya. Jadi Al-Quran ni kitab yang munir, ada cahaya. Walaupun satu ayat. Bahkan setiap huruf daripada Al-Quran, setiap kalimat daripada Al-Quran itu adalah kalam Allah. Maka yang kita nak baca, nak kaji, nak berikan tumpuan ni bukan sembarangan. Dia adalah kalam Allah. Dia adalah mujizat yang terpelihara dan sampai kepada kita. InsyaAllah kita usahakan. Baiklah, sidang jemaah sekalian, inilah rujukan-rujukan yang kita gunakan dari masa ke semasa. Jadi saya senaraikan saja. Kalau nak go through satu-satu, nanti pun makan masa. Nanti bila ada keperluan, kita akan rujuk. InsyaAllah. Baik. Tambahan kepada rujukan-rujukan tadi, bagi para jemaah sidang pendengar yang ataupun peserta kelas program ini, kalau tak download dan lain tak okey. Sangat-sangat membantu kita untuk nak meneliti Al-Quran, kerana dia ada terjemahan perkata, dia juga ada tafsir, macam-macam kita kata option yang ada. Saya selalu gunakan tafsir Ibn Kathir yang diterjemah dalam bahasa Indonesia yang lain. Seterusnya, bagi kita nak memperkukuhkan asas kawaid bahasa Arab ini, maka ada aplikasi ini, belajar bahasa Arab lengkap by Berkah apps. Maka di sini ada dia panggil kitab yang menghuraikan kepada kita
dari struktur bahasa Arab, kawaid dia, grammar dia, daripada tajuk-tajuk pembahagian kata, isim alam, kalimat isim muzakkar, muannas, mufrad, tunggal, musanna, jamak, isim-isim yang pelbagai. Jadi ada huraian-huraian ringkas. Yang ini pun kita akan rujuk dari masa ke semasa, insya-Allah. Maka ini membantu kita bila kita meneliti kalimat-kalimat bahasa Arab itu, kalau disebut, oh ini isim syaraf, ini isim mausul, ini nakirah, ini sifat mausuf. Ada huraian istilah-istilah yang kita perlu pelajari bersama, insya-Allah. Sedang jemaah sekalian, baik, pada malam ini adalah malam yang kita akan meneruskan penelitian kita, bacaan ayat pilihan, iaitu akhir surah Al-Baqarah. Baik, bagi yang mungkin kali pertama menghadiri kelas online bersama dengan saya, sebenarnya kelas ini telah bermula sekian waktu dah, dah beberapa siri, dan kita dah meneliti bacaan-bacaan asas dalam solat, maksudnya bacaan-bacaan yang wajib, bacaan-bacaan yang sunat, di dalam solat. Kemudian kita juga meneliti bacaan-bacaan selepas solat. Maksudnya apa? Yang kita selalu baca sebagai wirid dan zikir. Dan di antaranya Rasul sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kita supaya kalau boleh baca awal surah Al-Baqarah, kemudian ayatul kursi dan akhir surah Al-Baqarah menjadi wirid harian setiap hari, maka insya-Allah bagi mereka yang baca di awal pagi atau di awal siang hari, terpelihara sepanjang hari itu daripada syaitan, sampai ke petangnya. Terpelihara diri dia. Mohon Allah Ta'ala juga beri penjagaan pemeliharaan terhadap keluarga dan juga harta benda dia. Kemudian dibaca waktu petang atau awal malam, ayat yang sama, awal surah Al-Baqarah, ayatul kursi dan akhir surah Al-Baqarah, itu ayat yang ke-284, 285 dan ini 286, bahagian terakhir. Maka dengan bacaan itu, dengan kita mengerti dan faham, dengan keimanan, dengan keyakinan dan dengan doa dan harapan, ya Allah, peliharalah diri kita daripada iblis, syaitan dan juga kemudaratan-kemudaratan yang mungkin bakal menimpa atau bakal menimpa. Apatah lagi dengan zaman COVID kita hari ini, maka kita minta Allah Ta'ala punya penjagaan dan pemeliharaan, insya-Allah. Baik, pada malam ni kita akan teliti sama-sama ayat yang ke-286, akhir ayat dalam surah Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Beginilah, supaya tak monotonous saya seorang je bercakap, Ustaz Nazarul boleh bacakan ayat ni tak? Kalau dengar, bacakan. Nantikan kita bacakan terjemahan pula, insya-Allah. Ustaz Nazarul dengar? Tak dengar? Minta tolong bacakan ayat ni. Kalau dia tak perasan, mungkin ada orang lain boleh tolong bacakan. Ada yang dengar? Tak perasan? Ya, Ustaz. Boleh bacakan ayat. Boleh bacakan ayat. (286). 286. Silakan. 286. Silakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhta'na. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Sadaqallah صدق azim. الله العظيم. صدق الله العظيم. Jazakallah khairan. جزاك الله خيرا. Baik, okey, boleh Baik, tutup okey, boleh dulu. tutupkan. Okey, kita tengok terjemahan umum dia. Allah tidak membebani seseorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya. Ia mendapat pahala dari kebajikan yang diusahakannya, dan ia mendapat siksa dari kejahatan yang dikerjakannya. Mereka berdoa, "Ya Tuhan kami, janganlah Engkau hukum kami jika kami terlupa atau kami tersalah. Ya Tuhan kami, janganlah Engkau bebankan kepada kami beban yang berat sebagaimana Engkau bebankan kepada orang-orang yang sebelum kami. Ya Tuhan kami, janganlah Engkau pikulkan kepada kami apa yang tak sanggup kami memikulnya. Beri maaflah kami, ampunilah kami, dan rahmatilah kami. Engkaulah penolong kami, maka tolonglah kami terhadap kaum yang kafir." Itulah terjemahan umum bagi ayat terakhir dalam surah Al-Baqarah ini. Baiklah jemaah sekalian, mari kita lihat bagaimana terjemahan perkata satu demi satu, insya-Allah, untuk kita kongsikan sama-sama. Baik, perhatikan daripada awal ayat ini. La yukallifun, la yukallifun. La ni, apa makna la? Tiada. La tiada. Ini daripada haraf nafi. Jadi bila sebut haraf ni, kita tahu bahawa kalimat-kalimat Al-Quran ni ada yang dalam, kita kata, kategori haraf. Haraf ni kata-kata yang di sini dipanggil nafi. Haraf kataan yang menafikan. Ada juga nanti kita jumpa fa'al dan juga isim. Jadi haraf la. Haraf nafi, la tiada. Yukallifu, dia memberatkan ataupun dia membebankan. Baik, perkataan yukallifu, ini yang kita selalu dengar, taklif, tidak, dia membebankan. Ya ni, dia. Ini dalam bentuk fa'al mudhari'. Apa makna fa'al mudhari'? Makna perkataan, perbuatan. Fa'al ni perbuatan, mudhari', perbuatan yang sedang buat, akan buat, sentiasa buat. Jadi yukallifu, dia membebankan ataupun dia memberatkan. Tiada dia membebankan. Allahu, oleh Allah. Maksudnya apa? Dia di sini fa'ilnya ataupun yang membuat atau melaksanakan perbuatan ini adalah Allah. Jadi fa'il kepada yukallifu ni adalah Allah. Jadi Allah tiada memberatkan. Jadi yukallifu, dia ni kembali kepada siapa? Allahu, Allah. Jadi antara pedoman dia adalah ini kalimat Allah ni kalimat isim. Dan dia ni berbaris depan, marfu'. Ini menunjukkan bahawa Allahu adalah fa'il yang melakukan perbuatan yukallif. Tiada dia memberatkan, tiada dia membebankan. Siapa dia tu? Allah Ta'ala. Jadi boleh terjemah juga, tiada Allah Ta'ala membebankan, memberatkan. Seterusnya, nafsan. Nafsan, satu diri. Nafsan juga boleh satu pihak. Jadi kita kan nafsun diri, satu diri, satu orang, seseorang. Nafsan kita biasa sebut diri, seseorang. Allah tiada memberatkan seseorang illa
melainkan, ya, illa melainkan, ya, illa melainkan us'a bidang usaha. Kita ya selalu ya, apa dia panggil bidang upaya, bidang usaha. Nya ni kembali kepada apa? Nafsan tadi, diri. Jadi bidang usaha ataupun bidang upaya tu nya tu kembali kepada diri. Jadi bidang kuasa dan bidang upaya akan seseorang ataupun diri seseorang tadi, ya. Jadi us'a bidang upaya atau bidang usaha nya tu kembali kepada nafsan tadi, ya. Nafsan ni dia kata dia ni muannas, ya, feminin. Jadi bila nya tu kembali kepada nafsan tadi. Seterusnya laha baginya, la tu bagi, ya, la bagi, nya, ya. Baginya tu bagi apa? Bagi nafsan tadi, bagi seseorang tadi, bagi satu diri tadi, ya. Baginya apa yang, ya, apa yang, juga boleh makna perkara yang, apa yang, perkara yang kasabat telah ia kerjakan, ataupun cara terjemah telah mengerjakan oleh ia, ataupun telah berbuat oleh ia. Jadi kasabat ni fi'il madhi. Ta ni ta muannas dipanggil, ya. Ta di sini menunjukkan bahawa perbuatan tadi dibuat oleh, ya, fa'il yang muannas. Makna gender pihak yang melakukan perbuatan ni adalah feminin. Jadi kasabat telah berbuat ia, ya, ataupun telah mengerjakan ia. Laha ma kasabat, ya. Jadi telah berbuat ia, wa alaiha, wa dan ala atas, hanya dan atasnya, wa alaiha dan atasnya, apa yang, ya, apa yang iktasabat telah berbuat oleh ia. Maksudnya lebih kurang sama, ya. Jadi iktasabat. Jadi dalam perkataan bahasa Arab ni, ya, kalau laha ni baginya selalu untuknya, baginya apa yang telah ia buat, apa yang telah ia kerjakan mengenai perkara-perkara yang positif, yang baik. Laha, bila sebut alaiha, atasnya, apa yang dia akan menimpa ke atasnya, apa yang mengena ke atasnya. Jadi alaiha, atasnya ni selalu dia punya expression mengenai apa yang telah dikerjakan dalam perkara-perkara yang negatif, kesalahan, kesilapan. Jadi baginya, kalau dia buat benda-benda yang baik, dia dapat. Begitu juga baginya juga, atasnya juga, dia menanggung kesalahan, kesilapan yang dia buat. Jadi struktur ataupun kita kata balaghah, cara, ya, cara ayat Al-Quran ni punya expression, dan atasnya akibat kesalahan-kesalahan apa yang telah ia iktasabat, telah mengerjakan oleh ia. Jadi apa yang dia buat yang baik pun dia dapat akibatnya, apa yang buruk, apa yang salah, apa yang kesalahan yang dia buat juga dia akan mendapat akibatnya. Mana dia tanggung apa yang dibuat salah. Rabbana, Rabba, Tuhan kami, ya. Rabbana, Tuhan kami. Jadi ini expression. Kita boleh terjemah wahai Tuhan kami,
ya. La, janganlah. La ni itu haraf nafi, la, tidaklah, janganlah, ya. Tu'akhidna, tu'akhidna, asal perkataan akhadha ni mana engkau ambil. Tu'akhidna, engkau ambil ataupun engkau ambil kira, na, kami. Begitu juga mana boleh juga maksud tu'akhidna, engkau kenakan akan kami ini. Tu'akhidna, engkau kenakan atas kami, engkau ambil kira atas kami. Akhadha asal makna ambil, ya. Jadi tu'akhidna, engkau ambil kira atas kami ataupun engkau mengenakan atas kami, in, jika, ya, in, jika, ya, nasina, nasina, telah lupa oleh kami, ya. Nasina ni fi'il madhi, ya. Nasina, telah lupa oleh kami. Jadi na ni oleh kami. Jadi dalam yang tu'akhid tadi adalah fi'il mudhari'. Tu'akhid, engkau kenakan, engkau ambil kira. Na ni akan kami. Sini nasina, telah lupa oleh kami. Jadi ini sebagai satu perkataan. Yang tadi dua perkataan berasing. Jadi nasina, telah lupa oleh kami. Ini fi'il madhi. Jadi na ni adalah fa'il, pihak yang melakukan perbuatan, ya, nasi. Nasia, jadi nasina, telah lupa oleh kami. Atau, ya, atau akhta'na, telah salah oleh kami. Telah silap oleh kami. Khata'a makna kesalahan, ya, kesilapan. Akhta'na, telah berbuat salah oleh kami. Akhta'na, telah berbuat salah, na tu oleh kami. Jadi nanti kita akan ulang balik, ya, dalam konteks ayat yang lebih jelas. Maka kita akan faham, kita minta kepada Allah Ta'ala supaya jangan ambil kira lah, dan jangan kira sebagai kesalahan kalau kita terlupa atau kita tersilap. Mana jangan kenakan akibat adab, dosa, seksa. Kalau kita buat sesuatu dalam keadaan terlupa ataupun tersilap. Itu makna maksud la tu'akhirna, jangan kau ambil ke atas kami. Maknanya ambil sebagai dosa, kesalahan, maksiat, ya. Kalau kita buat dalam keadaan terlupa ataupun tersilap. Seterusnya Rabbana, Rabba, Tuhan kami, Tuhan kami, wala, wa, dan la, janganlah, ya. Wa dan la, janganlah. Tahmil, engkau tanggungkan. Hamala, kalau hamala orang yang menanggung, ataupun tahmil, kita tahmil, engkau tanggungkan, engkau tanggungkan. Jadi ta di sini ta engkau, jadi tahmil, engkau tanggungkan. Juga makna maksud engkau bebankan. Jadi asal mana hamala ni membawa, ya. Engkau pikulkan. Satu lagi perkataan engkau pikulkan. Tahmil, engkau pikulkan ataupun engkau bebankan. Alaina, ala, atas, na, kami. Jadi alaina, jadi kalau kita ingat ada dua perkataan, ya. Ala, atas, na, kami. Jadi ala itu harf jar, na itu adalah ganti nama, dhamir, isim dhamir, alaina, atas kami. Isran, isran, bebanan, bebanan, ya, ataupun tanggungan. Jadi isran, satu bebanan, atau satu tanggungan, ataupun
satu perkara yang memberatkan, ya. Isran, ya, bebanan. Kama, ka seperti ma apa yang, ya, seperti apa yang hamalta, hamalta telah engkau bebankan ataupun telah membebankan oleh engkau. Jadi hamalta ni fi'il madhi, ya. Jadi ada ta di ujung tu, ta engkau. Jadi hamalta telah pikulkan oleh engkau ataupun telah membebankan oleh engkau. Hu akannya, ya, hu akannya, akan bebanan tadi, ala atas, ya, alladzina orang-orang yang, ya, alladzina orang-orang yang ataupun mereka yang min daripada, ya, min daripada qabli sebelum na kami. Jadi ayat ni panjang, jadi sebelum kita ulas, kita selesaikan dulu penterjemahan perkata ni, ya. Jadi qabli sebelum na kami. Jadi kita pun selalu guna dalam, ya, percakapan harian solat sunat qabliyah. Mana sebelum? Qabli sebelum na kami. Rabbana, wahai Tuhan kami. Ini perkataan yang berulang-ulang, ya. Rabbana, Tuhan kami. Wa dan la, janganlah, ini huruf nanti, la, janganlah. Tuhammilna, tuhammilna, engkau tanggungkan, na kami, jadi ataupun engkau pikulkan, na akan kami. Jadi tuhammilna, engkau tanggungkan, engkau bebankan, na kami, ma apa yang, la tiada, taqata, taqah makna kekuatan, keupayaan, tiada kekuatan, tiada keupayaan, lana, la bagi na kami, lana, la bagi na kami, bihi, bi dengan hi-nya. Jadi kita minta supaya janganlah dibebankan apa yang tak ada keupayaan, tak ada kekuatan kita dengannya. Wa'fu, wa dan afu, maafkanlah, afwan, maafkanlah. Wa dan afu, maafkanlah. Anna, an daripada na kami, kita minta maaf, ya. Waghfir lana, wa dan ighfir, ampunkanlah oleh engkau. Nak minta kita minta ampun, ya. Ighfir, ampunkanlah olehmu. Jadi perkataan ighfir ni adalah fi'il amar, macam enggak tadi u'fu, ya, fi'il amar, maknanya kita minta kepada Allah Ta'ala. Waghfir lana, dan ampunkanlah oleh engkau, lana bagi kami. Warhamna, wa dan irham, rahmatkanlah oleh engkau, na akan kami. Jadi kita minta lagi dalam bentuk fi'il amar, maknanya kita suruh Allah Ta'ala, rahmatkanlah olehmu ya Allah, na akan kami. Anta, engkau lah ya Allah, anta engkau, maula, pelindung, penjaga, maula na kami. Jadi maula, pelindung, penjaga, pemelihara, na kami. Anta maulana, engkau lah ya Allah, pemelihara, penjaga, pemelihara, na kami. Fansurna, fa maka, unsur, tolonglah oleh engkau, na kami. Jadi ada perkataan dalam bentuk fi'il amar lagi, ya. Fa maka unsur,
tolonglah oleh engkau na akan kami. Ala atas, ya, ala atas al-qaumi, kaum itu, ya, al-qaumi, kaum itu, al-kafirina, orang-orang kafir itu. Al-kafirina, orang-orang kafir itu. Jadi kalau perhatikan, ya, al-qaumi, dia ada alif lam, ya. Jadi kemudian al-kafirina pun ada alif lam. Kemudian kita perhatikan ya nun menunjukkan ramai, dan ini dalam konteks baris bawah. Jadi dia, bila kita perhatikan perkataan al-qaumi, ada alif lam, mim baris bawah, al-kafirina ada alif lam, dan ya nun juga dalam konteks majrur, ya, maknanya perkataan baris bawah. Maka perkataan ini dia dalam konteks sifat mausuf, ya, sifat mausuf, sifat kepada perkataan al-qaumi, maka disitulah kita memerlukan kitab kawaid tadi. Kalau nak faham apa sifat mausuf tu, tu yang kena buka kitab kawaid yang saya kata tadi. Contohnya dalam bab sinilah, ada sifat mausuf. Apa yang dimaksudkan sifat mausuf ni? Ini kita baca sikit lah, kan? Berkaitan dengan nakirah ma'rifah, khususnya penggunaan alif lam di awal kata atau baris tanwin di akhir kata. Ada beberapa pola kalimat rangkaian kata yang perlu kita ketahui perbedaannya dengan baik. Jadi penggunaan ada alif lam, tanpa alif lam. Baik, contohnya di sinilah. Bila dikatakan sifat dan juga mausuf, sebenarnya dia membincangkan mengenai bila ada dua rangkaian, bila rangkaian dua buah isim atau lebih, semuanya dalam nakirah, maknanya pakai tanwin je, atau semuanya dalam keadaan ma'rifah pakai alif lam saja, maka kata yang di depan dinamakan mausuf, yang disifatkan, yang disifati, sedangkan yang belakang tu adalah sifat. Jadi dibuatkan contoh di sinilah, dicontohkan di sini. Kalau baitun jadidun, kita pakai tanwin, baitun rumah, ini dipanggil depan, jadidun perkataan yang berikutnya. Maka yang belakang ni adalah sifat kepada perkataan yang di depan. Jadi rumah tu sifat keadaan dia baru, baitun jadidun. Kalau pakai alif lam, dia tak pakai tanwin, ya. Al-baitu al-jadidu. Rumah tu, rumah yang tu, ni bagi makrifah ni, maknanya rumah yang dah spesifik, that house. Al-jadidu, ini dia punya sifat. Rumah tu sifatnya apa? Baru. Yang nak bagi tahu dia punya cirinya, sifatnya adalah baru. Rumah yang baru itu. Jadi rumah tu sifatnya baru. Kadang-kadang ada perkataan sampai 3. Al-baitu, al-kabiru, al-wasi'u. Jadi kita nak kena faham yang depan sekali tu cerita pasal rumah. Tapi sifat rumah tu macam besar, luas. Jadi rumah tu sifat je, ya, rumah tu kabir. Kabir apa? Besar. Al-wasi'u, yang luas. Jadi ini yang kita kata, yang depan tu apa dia perkaranya, barangnya. Tapi yang kedua dan ketiga ni adalah sifat-sifat yang ada pada al-baitu tadi. Jadi itulah bila terkait dengan ayat ni tadi, al-qaumi, kaum itu sifat dia apa? Al-kafirina. Jadi
Ini yang dipanggil sifat mausuf. Ya. Baik jemaah sekalian, kita ulang semula daripada awal dan sambil itu kita ulas sedikit untuk kita ambil iktibar. Kerana ayat akhir daripada surah Al-Baqarah ni agak panjang. Kalau ikut dalam itu tadi ada berapa perkataan tadi? Banyak. Lebih dari 30 perkataan. Baik, daripada awal kita lihat semula. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. La ni tiada, yukallifu dia membebankan, boleh juga dia memberatkan. Allahu ya Allah. Allah tidak memberatkan, tidak membebankan nafsan akan satu diri ataupun seseorang illa melainkan wus'a bidang usahanya. Jadi kalau dalam bahasa Indonesia diterjemahkan kesanggupannya. Jadi Allah Ta'ala tak memberatkan diri manusia itu, melainkan apa yang dalam bidang usaha dia dan juga dalam bidang upaya dan kesanggupan dia. Jadi ayat ini memberikan kita satu iktibar bahawa Allah Ta'ala bila perintahkan kepada kita sesuatu perkara itu, peraturan Allah tu sebenarnya adalah sesuatu yang mampu manusia laksanakan jika dia nak. Kalau dia tak nak, 1000 alasan lah dia bagi excuse tak nak buat. Jadi bila kita menghadapi cabaran-cabaran kehidupan, ingat apa yang Allah fardukan dan syariatkan ke atas kita ni sebenarnya semua tu perkara-perkara yang dalam bidang kuasa dan kemampuan untuk kita manusia lakukan. Maka kita naklah berusaha. Kadang-kadang orang ambil mudah, dia saja bagi alasan-alasan tak nak buat. Oh, ni di luar kemampuan saya lah. Sedang usaha pun tak buat lagi. Ataupun tak berusaha dengan sungguh-sungguh. Jadi dalam hal ini kita kena faham bahawa apa yang Allah perintahkan, apa yang Allah syariatkan, semuanya adalah sesuatu yang dalam bidang kuasa untuk kita manusia laksanakan. Maka naklah kita berusaha untuk melaksanakannya. Jadi dalam hal ini kita sebagai manusia mestilah mohon kepada Allah Ta'ala bantuan dan pertolongan. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa ta'atika wa husni ibadatik. Allahumma ya Allah a'inni, bantulah aku ala dzikrika, atas kita nak ingat kepada dia, ingat kepada Engkau ya Allah, menyebut Engkau, wa syukrika, dan juga untuk bersyukur kepada Engkau, wa husni, dan perelokkanlah ibadatik, akan ibadah kita ni kepada Engkau. Jadi dalam hal tu minta kepada Allah Ta'ala supaya bantu kita, tolong kita. Baik, seterusnya, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Laha baginya ma apa yang kasabat telah ia kerjakan. Maka bagi kita dapat ganjaran, dapat pahala, dapat kurnia-kurnia yang molek-molek di atas apa yang kebajikan yang telah kita kerjakan. Jadi laha ni sebab dalam terjemah dia letakkan dalam bentuk apa? Ia mendapat pahala dari kebajikan yang diusahakan. Jadi laha tu la bagi hanya. Jadi bagi nafsan tadi, bagi diri tadi, apa yang telah ia kerjakan, apa yang telah dia buat, perkara-perkara yang baik dia buat, dapat pahala, dapat balasan ganjaran setimpalnya. Wa alaiha, dan atasnya, bila sebut wa alaiha dan atasnya akibat. Ma maktasabat, ma apa yang iktasabat telah ia juga kerjakan ataupun telah ia buat atau telah ia laksanakan. Jadi atasnya, atas di manusia tadi, akibat
kesalahan-kesalahan yang dibuat, dia dapat dosa. Dia dapat, ya, kita kata ancaman neraka, seksa, azab. Maka kita hendaklah, ya, berusaha, ya, untuk mengelakkan melakukan perbuatan-perbuatan, amalan-amalan yang salah, menyalahi perintah dan syariat Allah. Maka manusia dia bertanggungjawab. Inilah kita kata makhluk yang diuji ni, ya. Dia buat baik, dapat balasan baik. Dia buat yang salah, buat jahat, ada akibat balasan seksa di atas kesalahan dia. Jadi ini perkara yang umum, ya. Itu sebab ada ayat lain Allah kata, laisa lil insan illa ma sa'a. Tiada bagi manusia itu melainkan apa yang dia usahakan. Maka jangan nak persalahkan orang lain, ya. Jangan nak persalahkan, ya, pihak lain, tetapi salahkan diri sendiri dahulu. Kalau dia buat pilihan yang salah, maka menanggung akibat. Dan bila dia buat pilihan yang betul, insya-Allah mendapat ganjaran kebaikan, ya. Jadi untuk itu kita kena buat pilihan yang betul. Rabbana, wahai Tuhan kami. Ini dalam bentuk doa. Rabbana, wahai Tuhan kami, la tu'akhidna. Janganlah engkau ambil atas kami ini. In, jika nasina, telah lupa oleh kami. Atau akhta'na, telah berbuat salah oleh kami. Maka kita sebagai manusia yang lemah, selalu buat silap, selalu buat salah, selalu terlupa, maka ini doa kita, minta, ya Allah, kesianlah kita, ya Allah, janganlah ambil kira, janganlah dikenakan, ya, balasan seksa, azab, jangan dikira sebagai dosa jika kami ini terlupa. Bukan sengaja kita nak buat salah, tapi terlupa. Au akhta'na, atau telah berbuat salah oleh kami. Maka dalam hal inilah kita kata, kalau kita tersalah, tersilap, ya, kita mestilah minta ampun. Ya Allah, ampunkanlah. Ya Allah, janganlah dikenakan ke atas kita balasan seksa, azab. Kerana kalau kita tersilap, akhta'na juga boleh terjemah tersilap oleh kami. Ini doa yang kita kena selalu juga baca. Minta Allah Ta'ala, la tu'akhidna in nasina aw akhta'na. Jadi untuk itu kita berusaha supaya jangan terlupa. Kalau terlupa, maka bila kita sedar balik, maka buatlah apa yang kita terlupa nak buat, ataupun yang kita tersilap buat kerana terlupa, betulkan supaya jangan berpanjangan dalam kesalahan ataupun berpanjangan dalam tidak melaksanakan kewajipan. Seterusnya, Rabbana, wahai Tuhan kami, wala tahmil alaina, janganlah engkau tanggungkan atas kami, isran, beban, tanggungan, kama seperti mana hamalta, telah engkau tanggungkan, akannya, akan beban tanggungan tadi, ala atas, alladzina, orang-orang yang min, daripada qabli, sebelumnya kami. Jadi sebenarnya kita nak minta kepada Allah Ta'ala supaya janganlah kita ni menanggung beban, kesengsaraan, kepayahan sebagaimana orang-orang yang telah Allah bebankan mereka dengan macam-macam beban kepayahan sebelum ini. Jadi kita minta Allah Ta'ala ringankan, mudahkan urusan kita. Supaya apa? Mudah nak melaksanakan ketaatan. Dan jangan kita ni ditimpa bencana, malapetaka. Sebagaimana orang-orang dulu yang bila dia buat tak betul, ditimpa bala bencana dan malapetaka. Maka minta jauh, ya Allah. Minta dijauhkan kita daripada perkara-perkara macam tu. Seterusnya kita juga minta, Rabbana, wahai Tuhan kami, la tuhammilna, janganlah engkau tanggungkan kami ini,
ma la taqata lana bih, ma apa yang la tiada, taqata tidak ada kekuatan, tidak ada keupayaan, lana bagi kami bihi dengannya. Jadi dalam kehidupan ya, Allah Taala dia akan uji kita. Maka kita minta kepada Allah Taala, janganlah kita ni dikenakan kepada kita ni apa yang tak upaya kita menghadapinya. Ujian-ujian yang kalau didatangkan kepada kita, kita minta Allah beri kekuatan supaya kita lulus ujian. Kita upaya menghadapi keadaan itu dengan betul. Ya, maka di sinilah kita kata kita sebagai hamba yang lemah, serba kekurangan, minta kepada Allah Ta'ala supaya janganlah kita ni dibebankan dengan beban yang tak upaya kita menghadapi. Beban ni dalam bentuk ujian, bentuk cabaran. Maka kita nak, kalau ada beban, ada kepayahan, ada ujian, perkara yang dalam keupayaan kita menghadapinya, keupayaan kita untuk berjaya menghadapi ujian dan cabaran itu, maka ya, kita minta kepada Allah Ta'ala. Seterusnya, apa yang kita minta? Wa'fu anna, dan maafkanlah anna, daripada kami. Ya, maafkan, minta maaf. Kerana apa? Ya, kita ni selalu buat salah. Ada kesilapan. Kadang-kadang ada kita terlupa. Maka minta supaya dimaafkan. Waghfir lana, wa dan ighfir lana, dan ampunkanlah bagi kami. Itu sebab kita selalu guna kalimat dalam bahasa Melayu, ampun dan maaf. Mohon ampun dan maaf. Waghfir lana, warhamna, dan rahmatkanlah oleh engkau akan kami ini. Kita minta rahmat Allah Ta'ala. Jadi dalam konteks kehidupan, kita makhluk yang lemah, kita selalu buat silap, kita buat salah, maka minta Allah Ta'ala ampun dan maafkan kita dan beri rahmat kepada kita. Seterusnya, anta maulana, anta engkaulah, maulana, maula mana pelindung, penjaga kami. Allah Ta'ala dialah sebenar-benar pelindung dan penjaga kita. Fansurna, dan bantulah kita, tolonglah kita, alal qaumil kafirin, atas kaum, atas golongan yang kafir, yang derhaka kepada Allah. Ya, selalunya pihak yang menentang, pihak yang menghalang ataupun yang memusuhi orang-orang beriman, selalunya adalah golongan yang kafir, golongan yang menentang, menghalang kebenaran yang tak dibawa atau tak diamalkan. Maka kita minta Allah Ta'ala bantu dan tolong kita. Fansurna 'alal qaumil kafirin. Maka bagi kita ingat, bantuan dan pertolongan Allah yang membolehkan kita mencapai kejayaan dan kemenangan. Kalau Allah tak tolong, Allah tak bantu, mana mungkin kita mendapat kejayaan dan kemenangan. Namun bila Allah bantu dan tolong, maka jadilah, dapatlah kita kemenangan dan kejayaan. Ada ayat lain Allah kata, fa'ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa'asbahu zahirin. Fa'ayyadna, maka telah membantu menolong kami. Fa'ayyadna alladhina amanu, maka telah menolong, membantu menolong kami kepada orang-orang yang beriman itu. Fa'asbahu zahirin, maka jadilah mereka golongan orang yang berjaya, yang menang. Jadi dalam konteks ini ingat, anta maulana, engkaulah ya Allah maulana, penjaga dan pemelihara kami. Ada ayat lain, Allah Ta'ala ingatkan kita, inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitab
wa huwa yatawallas salihin. Inna waliyallah, sungguhnya penjagaku, pemeliharaku adalah Allah. Alladzi nazzala al-kitab, yang telah menurunkan kitab. Wa huwa yatawallas salihin, dan dia sentiasa menjaga, memelihara orang-orang yang saleh, mana orang yang benar dalam amal perbuatannya. Baik, jemaah yang dikasihan, pada malam ni ayatnya agak panjang ya. Jadi baru baca huraian secara ringkas pun dah hampir habis 1 jam ya. Maka bagi penutup kepada ya perkongsian pada malam ini, ingat, kita sentiasa memerlukan bantuan dan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala dalam banyak perkara, dan berhati-hati, berjaga-jaga, jangan buat sesuatu yang nanti boleh disqualify, menjadikan seseorang itu tak mendapat bantuan dan pertolongan Allah. Jadi perkara ini ya disebut dalam Al-Quran ya, golongan macam mana yang nanti tidak dapat penjagaan dan pemeliharaan. Jadi elok juga saya tunjukkan ataupun kongsikan ayat tu supaya nanti dapat kita jadikan satu rujukan ya. Sebab Allah Ta'ala ingatkan kita, wala in taba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka minal 'ilm ma laka minallah min waliyyin wala nasir. Jadi Allah bagi tahu, kalau engkau ikut hawa nafsu mereka, kehendak-kehendak mereka, ba'da alladhi ja'aka minal 'ilm, selepas datang kepada engkau ilmu, pengetahuan, ikut jalan yang tak betul, ikut kehendak-kehendak musuh Islam. Kalau macam itulah ya, maka malaka minallah min waliyyin wala nasir. Tiada bagi engkau daripada Allah Ta'ala itu min waliyyin, daripada penjagaan dan pemeliharaan, wala nasirin, dan tidak juga pertolongan. Maka kita tak mahu terperangkap dalam keadaan begitu. Ayat tu sebenarnya ayat 120 surah Al-Baqarah ya. Saya nak buka ni lambat sikit dia keluar Jadi dalam hal itu, ingat, kita tak mahu buat sesuatu yang nanti menghalang bantuan dan pertolongan Allah Ta'ala. Sedangkan kita sangat mengharapkan bantuan pertolongan Allah dalam semua perkara. Bukan banyak perkara, dalam semua perkara. Jadi ayat ini mengingatkan kita ayat 120. Ini dia Allah kata di sini ayatnya. Wala in taba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka minal 'ilm ma laka minallah min waliyyin wala nasir. Dan sesungguhnya jika telah mengikut oleh engkau hawa mereka, hawa nafsu, kehendak-kehendak mereka, ba'da, selepas, alladhi, yang ja'aka minal 'ilm, telah datang ia kepada engkau daripada ilmu itu. Mana ilmu daripada Allah dah datang, dah sampai syariat, peraturan Allah, hukum Allah, dah sampai keterangan, dah sampai penjelasan, tapi ikut kehendak mereka. Maka jadinya apa? Ma laka minallah min waliyyin wala nasir. Tiadalah tiada laka bagi engkau minallah, daripada Allah, min waliyyin, daripada penjagaan, pemeliharaan, wala nasirin, dan tidak juga pertolongan. Jadi ingat, kita sangat mengharapkan bantuan pertolongan Allah, maka jangan kita buat sesuatu yang disqualify. Baiklah jemaah yang dikasihi sekalian, pada malam ni saya kira itulah dia perkongsian yang sempat, dah hampir 1 jam dah. Maka sekiranya ada respon, ada pertanyaan, ada komen daripada jemaah sekalian, kerana yalah, ada yang mungkin first time, ada yang mungkin yang dah berulang. Kalau ada respon, pertanyaan ataupun input, dipersilakan insya-Allah sebelum kita tutup majlis.
Saya nampak macam Tuan Hamid tu mukanya senyum ada tu. Apa khabar Tuan Hamid? Alhamdulillah Haji sihat. Haji nampak sihat. Syukur. Terima kasih banyak Haji. Yalah, alhamdulillah itulah sempat perkongsian ya. Ya. Ada yang lain-lain nak respon? Baik jemaah sekalian, kalau tak ada pertanyaan, tak ada soalan-soalan, saya ucapkan jazakumullah khairan di atas kehadiran, dan insya-Allah kalau berkesempatan kita akan jumpa lagi dalam program yang sama minggu depan. Namun untuk makluman semua, ada satu lagi kelas lah kalau bagi mereka yang ingin hadir, kelas kefahaman Islam dari sudut kita membincangkan bagaimana nak faham Islam as way of life. Ya, kita buat Saturday night, hari Sabtu malam minggu. Nanti saya bolehlah kongsikan iklan tu melalui aplikasi Google Meet jugalah. Jadi dalam kelas Sabtu malam Ahad tu, fokus kita adalah untuk nak faham Islam as a way of life, dan kita mulakan dengan persoalan akidah. Kita mulakan dengan perbincangan bagaimana yang ada dalam risalah pemantapan iman yang saya ada kongsikan dari masa ke semasa tu. Jadi kita baru baca beberapa bahagian, dan insya-Allah dalam siri yang akan datang kita akan bincangkan macam mana nak buktikan Allah SWT adalah Tuhan semesta alam yang sebenar-benarnya, yang telah menciptakan diri kita dan semua. Jadi yang itu pun kita akan buat melalui online. Dengan zaman yang kita hadapi ini, ada kemudahannya, maka yalah, kita akan kongsikan sama. Jadi bagaimana yang lain-lain? Ada apa-apa nak respon sebelum kita akhiri majlis ini? Ya. Kalau tak ada, Tuan, maksud Tuan Haji, Tuan saya Zainal minta minta kalau ada ceramah Tuan lagi, minta Tuan linkkan dalam WhatsApp group tu Tuan, boleh saya ikuti insya-Allah. Okey, insya-Allah. Untuk maklumat lah, kelas online ni yang asas bahasa Quran tadabbur Quran ni ada pembantu teknikal anak saya lah rakam kan. Nanti saya boleh share kalau dia ada siri 1, ingat dah masuk siri 12 ke 13 kan. Jadi itulah kalau nak go through yang terdahulu tu, ada rakaman-rakamannya. Nanti kalau ada persoalan-persoalan nanti bolehlah personally tanya pakai WhatsApp ke, WhatsApp call ke. Sebab kadang-kadang dalam Google Meet ni tak sempat nak bincang panjang. InsyaAllah. Okey, terima kasih Tuan Zainal kita. Pakai ID dulu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okeylah, jemaah sekalian, kalau tak ada apa-apa, marilah kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasallam. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar. Waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin.